sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izin dan limpah kurnianya, alhamdulillah pada pagi yang mulia ini kita dapat sama-sama berada dalam rumah Allah Azza wa Jalla, dapat sama-sama kita menunaikan solat subuh berjemaah. Selain daripada kita dapat sama-sama beriktikaf dalam majlis ilmu yang mana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sesiapa saja yang mempermudahkan urusan ilmu, maka Allah akan mudahkan urusan mereka itu untuk masuk dalam syurga Allah Azza wa Jalla. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah, Allah Subhanahu wa taala menyebut di dalam Al-Quran, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa la yakunu kalladhina utul kitaba min qablu faqala 'alayhimul amad faqasat qulubuhum wa katsirun minhum fasiqun. Al-ayah. Apa kata Allah, tuan-tuan dan puan? Wala yakunu kalladhina utul kitab. Wahai manusia, wahai orang beriman, janganlah kamu jadi macam golongan-golongan sebelum ini yang Allah bagi kepada mereka Al-Kitab. Allah bagi pada mereka Injil. Allah bagi pada mereka Taurat. Allah bagi pada mereka Zabur. Allah bagi kepada mereka macam-macam kitab daripada Allah kepada para rasul. Manakala kita ni umat Nabi Muhammad, Allah bagi pada kita Al-Quranul Karim. Maka Allah kata, wahai penerima-penerima Al-Quran, wahai umat Nabi Muhammad, jangan jadi macam orang sebelum. Tengok. Allah suruh balik pada sebelum ni. Qabla fatala alaihimul amad. Mereka ni Allah bagi dah macam-macam pada mereka. Al-Quran, apa ni, kitab-kitab Allah bagi. Rasul untuk menjelaskan apa yang ada dalam kitab Allah bagi. Tempoh hidup pun panjang. Nah, tempoh hidup pun panjang. Nabi Ibrahim saja dapat Ismail. Masa tu umur Nabi Ibrahim pun dah hampir berapa, tuan-tuan? 900 lebih. Umur panjang. Berapa ramai kaum Nabi Ibrahim yang mereka ini balik dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu muhasabah. Fatala alaihimul amad, mereka ini panjang masanya. Tapi faqasat qulubuhum. Sayangnya dengan semua nikmat aku bagi, pertama Al-Kitab, kitab-kitab daripada Allah, yang kedua para rasul yang hebat-hebat, yang ketiga umur mereka panjang, tapi sayang tiga nikmat ni menyebabkan qasat qulubuhum, hati sangat keras. Kenapa mereka keras? Bahkan kata Allah, qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Lebih teruk lagi, bukan saja hati keras, mereka tergolong daripada orang yang fasik. Kenapa, tuan-tuan dan puan? Kata Ibnu Abbas, fasar qulubu bani Israel ma'atul amad qafiyatun ba'indatun 'an mau'izati ba'da ma shahidu min al-ayat wal mu'jizat fa hiya fi quswatihim kal hijara allati la 'ilaj la 'ilaj lilayyinha au ashadd qaswatun min al-hijarah. Kata Ibnu Abbas dalam tafsir ayat ni, dia kata apa? Kaum-kaum sebelum ni, kaum Nabi Lut, kaum Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, mereka ini bukan saja dah hati keras, tapi dia punya keras dia sama macam batu, sampai peringkat bukan saja mereka taubat dengan apa yang Allah tunjuk, bahkan mereka lagi kurang hajar kepada para nabi dan rasul. Ibnu Abbas
Mentafsirkan ayat ni, dia kata apa? Jangan jadi orang yang hatinya keras, yang Allah kata fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradah. Dalam hatinya ada penyakit, Allah tambah penyakit. Kenapa hati kita jadi keras? Di sinilah Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, begitu juga Syekh Jalaluddin Al-Qasimi dalam kitab Mau'izatul Mu'minin yang diringkaskan daripada kitab Ihya Ulumuddin Imam Al-Ghazali. Ulama-ulama ni tuan-tuan, dia saling kait mengait pandangan-pandangan mereka. Saling ambil pandangan, saling hormat menghormati, itu ulama. Dia nak bagi kita ni faham. Nak bagi kita ni jelas tentang ayat Quran. Jadi apa yang Allah bagi tahu, jangan jadi orang hati yang keras. Keras hati ni kata para ulama, sebab-sebab keras hati, al-umur allati tuqassi bihal qulub. Apakah perkara-perkara yang menyebabkan hati kita ni rosak dan hati kita keras? Pertama, tuan-tuan yang dirahmati Allah Azza wa Jalla, at-takabbur. Sombong. Sombong ya Allah ya Tuhan, tuan-tuan. Kita ni kadang-kadang kita jadi sombong sebab apa? Sebab ilmu. Tak ada ilmu kita sombong, ada ilmu lagi sombong. Itu sebabnya tuan-tuan, ilmu ni hanya Allah bagi pinjamnya. Saya kadang-kadang kita nak kena muhasabah diri. Tidak ada orang yang pandai semua benda tuan-tuan. Tuan-tuan pergi ke UC ni, tepi ni UTM. Saya UKM. Sini UTM. Kita dekat adik-beradik je. Cuma tukar T dengan K. Tuan-tuan pergilah. Tuan-tuan nak tahu pakar tak pakar, tuan-tuan tengok dia punya profesor bidang apa. Gitu. Profesor dia bidang apa? Ini bidang kelawar. Kaji kelawar dia. Kau tanya kucing, tak tahu dia. Tengok, ilmu Allah ni luas. So, kau nak sombong apa? Baru bakar kelawar. Baru ni saya kenduri kahwin, duduk satu meja, profesor. Profesor apa? Profesor kubis. Dia kaji kubis je. Tengah makan, duduk sembang bak kubis. Letih aku, tuan-tuan. Dia kata makan kubis hijau. Hijau ini boleh menyebabkan elak kanser. Oh, hebat, tuan-tuan. Banyak ilmu. Bak kubis. Pakar kubis. Sekali itu saya duduk ke majlis makan kahwin. Duduk dekat Bangi. Bangi ni kawasan UKM. Lebih kurang macam Intan Abu Bakar ni lah. Kawasan UTM. So, lempar kanan, profesor. Baling kiri, profesor. Gitu. Nak bagi tahu tuan-tuan, kepakaran. Nak bayangkan kita duduk, sembang-sembang tengah makan. Profesor bidang apa? Oh, saya bidang kelawar. Dia kaji kelawar tuan-tuan. Dia sebut ada berapa ratus jenis kelawar. Kelawar dalam rumah, kelawar keluar rumah, kelawar dalam hutan. Hebat. Saya kona sikit sebab saya minat kucing. Saya kata, kalau kucing, tak tahu. Ilmu Allah. So, dia kata, ustaz, ilmu Allah ni luas, ustaz. Bukan semua kita boleh pandai. Nampak tak? Tuan-tuan pergi hospital. Pakar jantung lain. Rupanya pakar jantung ada 7 pula bawah dia. Lebih kurang gitulah. Pakar jantung, pakar yang urat saja, urat tak. Banyak. Yang pakar jantung umum boleh lah, tapi nak buat pembedahan dia kena tengok siapa pakar dia. Bukan semua. Profesor Datuk Dr. Hamzah pakar bedah, kawan saya tu. Seorang lagi tu bukan bedah, dia tolong sambung je pula dah. Lain. Tu sebabnya tuan-tuan, nak sombong dengan ilmu, come on brother, tak payah. Bidang saya fiqah. Saya sedang minta apa nama, dah tengah tunggu keputusan. InsyaAllah doalah tuan-tuan dapat. Apa Profesor Madia dalam bidang saya fiqh babi. Jadi jangan panggil ustaz babi. Tapi memang kalau orang sains, dia akan canggih dengan babi. Ni saya kena bentang depan majlis fatwa salah sebuah negeri. Bintang tentang nak tentukan hukum DNA babi dalam GMO. Genetic Modified Organism atau food. Ni produk makanan moden tuan-tuan. Tu bidang-bidang saya lah. PhD saya dalam bidang tu. Saya buat kajian tentang tomato. Saya buat kajian tentang apa? Kentang. Dalam kentang tu ada DNA tikus. Untuk elak kanser pula dah. Pening aku tuan-tuan. Jadi bincang nak tentukan hukum. Ni mufti minta bentang. 20 apa ni, bulan 2 nanti.
sebab nak bincang sebab isu baru ni. Di US dah guna dah, dekat apa nama, dekat China dah guna, dekat UK tak boleh masuk. UK orang dia tahu tapi tak boleh masuk sebab mereka melihat dari sudut etik. Macam mana dua DNA kamu tukar-tukar? Tak boleh. Etika tak baguslah, tak ada akhlak ni. Apa ni tomato masuk? Tak boleh. Setiap orang ada identiti dia. Jadi tu sebabnya saya buat kajian benda tu. Saya kait, saya gabung dengan geng-geng macam babi ni, Profesor Babi, UPM. Dia memang kaji babi. Oh, dia sembang dengan dia tuan-tuan. Satu hari bab babi. Dia cerita babi gini-gini. Oh, hebat tuan-tuan. Tu, tapi pada masa yang sama, Allah nak uji kita. Ingat, dengan babi itulah manusia jadi lupakan hukum hakam, mereka fikir akan duit. Ha. Dekat China dia ada golden rice. Apa nama, beras emas. Dia bentuk bukan beras mah, bukan mah, tapi dia bentuk, dia panggil beras kuning, ada DNA babi. Nak bagi kenyal pula dah. Tapi nak bagi tahu tuan-tuan, alhamdulillah kita di Malaysia ni kita ada JAKIM, kita ada jabatan-jabatan agama Islam. Nak masuk barang tu tak boleh. Dia kita sekat. Jadi selamat kita daripada makanan yang pelik-pelik itu. GMO yang baik kita ambil. Yang tak baik tak ambil. Daripada haiwan memang tak lepas. Tapi nak bagi tahu tuan-tuan, kita nak semua apa dengan ilmu. Saya takkan tahu tentang GMO kalau saya tak minta tolong daripada profesor-profesor yang pakar dalam bidang itu. Profesor-profesor tu pula takkan tahu tentang hukum kalau dia orang tak balik dan rujuk kepada saya. Kita saling tolong-menolong. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Bila kau rasa kau hebat, itu yang jadi sombong. Nampak? Kita jadi sombong sebab apa? Kita rasa kita hebat. Tu sebab jangan sombong. Ilmu ni kena cari selalu. Tuan-tuan, tunggu. Oh, saya ni alhamdulillah Allah bagi rezeki setahun dua kali pergi umrah. Bawa jemaah. Tuan-tuan, setiap kali saya pergi umrah mesti dapat satu ilmu baru. Sebab bila kita ceramah, saya akan membaca. Kali ni pergi baca kitab lain. Kali ni lain pergi baca kitab lain. Lagi kita baca, lagi benda baru dapat. Antara baru-baru ni, saya pergi. Masa masuk dalam muzium, muzium Kaabah kan? Muzium Makkah. Dia panggil muzium Makkah. Kaabah. Masjid Haram tu. Kan kat situ tu rupanya dia ada, dalam tu dia ada, saya kebetulan ya, bila kita dalam tu tak boleh ceramah. Kita tak boleh. Oh, masalahnya bila masuk kita tengok bangunan tu orang pun tak tahu. Jadi kita kena jelas pada jemaah-jemaah, tuan-tuan, ini Jabal Kubis, ini gini. Ini asal apa nama Telaga Zamzam, contoh. Tak tahu kena jelas. Jadi kebetulan orang Arab tu tak bagi. Arab tu kata lah, khalas. Uskut. Tak boleh cakap, dia kata. Susahlah aku dibayar untuk cakap. Macam mana ni? Saya pun pegang dia. Syekh, tak baik Syekh. Yang datang ni semua bukan orang kaya. Ni orang miskin datang, orang tak ada duit datang. Dia orang datang nak tahu tentang sejarah Makkah. Sejarah Masjidil Haram. Kalau aku tak jelas, dia orang datang kosong. Khalas maktub. Dia kata, maktub ni tulis semua dah. Kan dia tulis situ-situ, baca. Syekh, dia orang jangan kata suruh baca, kau tulis bahasa Arab. Dia orang tu alif bata pun tak tahu. Oh. Kau ingat ni orang Arab ke? Khalas, tak boleh. Memang tak boleh cakap. Mamnuk dia kata. Dia kata pergi jumpa bos dia. Dia ingat saya takut. Saya pun pergilah. Kita duduk Arab lama, tuan-tuan. Pergi jumpa Arab. Sembang-sembang. Assalamualaikum. Orang Arab bila kita masuk pejabat dia terkejut. Ahlan wa sahlan. Anta tahkil Arabi. Boleh cakap Arab, dia kata. Ya Allah, kita pun cakap kita pernah belajar. Ya salam. Nasyarab syai. Ajak minum teh pula lah. Saya kata tak boleh. Aku bawa jemaah ni. Boleh tak aku nak bercakap sikit dia? Sebab ni jemaah aku tak tahulah. Dia orang kampung, ada orang Felda apa semua ni nak cakap. Kena bagi tahu ni. Dia orang tak tahu Jabal Kubis kat mana. Dia orang tak tahu sejarah. Khalas. Kau bercakap tapi jangan kuat-kuat. Jangan pakai mikrofon. Memang confirm bila tak pakai mikrofon. Dalam muzium pakai mikrofon kena halau lah kita ni. Cakap. Panggil semua dekat-dekat. Main cakap. Pergi tuan-tuan, bila pergi orang Arab kan tadi jaga tahan tu, yang pakai jubah tu pun pegang. Boleh cakap, boleh dapat tak? Dapat. Dia bagi izin. Tapi jangan bising-bising orang kuat. Tapi dia suruh sama. Betul. Wah, engkau lah orang paling berani sekali jumpa dia. Itu orang banyak garang gila dia kata. Tapi engkau dah lepas, jom aku bawa. Dia tolong bawa. Dia bawa tuan-tuan, dia cakap saya terjemah. Lagi banyak ilmu saya dapat. Antaranya baru saya tahu.
Tuan-tuan dan puan, selalu kita kata, oh, air zam-zam, telaga zam-zam. Bang, betul, memang telaga zam-zam. Tapi nak jadi zam-zam, dia kata tidak boleh jadi kecuali dengan tiga mata air. Dapat satu ilmu, rupa mata air yang jadi telaga zam-zam ni, telaga ni induk. Dia punya mata air dia tu, satu daripada yang keluar, betul-betul mengadap dengan Hajarul Aswad, satu. Satu lagi dengan Safa dan Marwah. Safa Marwah digabung tiga tu, tiga mata air, barulah jadi air zam-zam yang hari ini kualitinya terbaik. Kalau ambil daripada satu mata air tak jadi. Masya Allah tuan-tuan. Saya ingat Arab ni kelentong kau benda. Saya balik, saya sembang dengan ada seorang profesor, dia kaji air. Profesor Ikhwan daripada UKM, dia kaji air. Dia kata, ustaz, betul. Kami dah ambil simple mata air yang satu daripada Hajar Aswad sahaja, satu daripada Marwah, kita balik buat test. Tak sama dengan kualiti air zam-zam yang keluar kot. Apa? Yang tak payah dia kot pipe. Yang keluar, yang kita minum tu, bubur dia tekan dekat semayang kan? Ada tong-tong tu kan? Ambil tong tu, ambil, pergi check. Masuk dekat lab, dia kata, ya Allah, dia kata, ustaz, tak sama kualiti. Sebab apa? Sebab tak digabung, jalinkan antara tiga mata air. Allah, ilmu. Itu sebabnya, bila pergi, dengarlah betul-betul. Ini tak apa. Aku dah 10 kali datang umrah. Ha, itu yang tak pandai-pandai tu. Dah 10 kali. 10 kali tanya mana Jabal Kubis, tak tahu. 10 kali tanya mana apa nama rumah Abu Bakar, tak tahu. Ha, ini macam mana kau pergi 10 kali, kau tidur ke apa? Itu sebabnya tuan-tuan, ilmu tu kena kaji. Itu sebab jangan takbur. Lagi kita kaji, lagi kita baca, lagi kita menjalani kehidupan, kita akan belajar, belajar, belajar. Itu manusia yang hatinya tak akan keras. Ha, itu satu. Yang kedua, apa sebab mereka ni jadi tuan-tuan dan puan hatinya keras? Aklul haram. Terlalu banyak makan sumber haram. Itu sebab pendapatan kita tuan-tuan, jagalah. Integriti. Pastikan duit yang kita ambil, makanan-makanan yang kita ambil daripada sumber yang halal. Tuan-tuan beli makanan-makanan, pastikan ada siji halal. Buat masa ni tuan-tuan, kita Malaysia ni terbaik halalnya. Tuan-tuan pergi Mekah, tuan-tuan pergi Arab, negara-negara Arab, mereka tak pegang sangat pada halal-halal ni. Dia orang kira selagi mana dia orang mazhab lain, dia orang tak mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i ni kat Malaysia terbaik. Sebab kita ni melihat kepada ihtiyat, berjaga-jaga. Ini halal tak halal, kita ambil yang berjaga-jaga. Takut nanti kan tersilap ambil. Oh, hebat. Tapi mazhab Maliki lain. Mazhab Maliki selagi mana kita nampak benda tu bersih, suci, halal, ah, okey dah. Kita ambil air, ambil makanan. Oh, nampak sekarang ni nampak popiang. Ah, ya, ini popiang. Makan je lah. Dia tak payah, dia panggil, dan inilah berlaku perubahan. Dalam tu dia ada lemak babi. Dia kata, mana lemak, cuba kau cari. Ada lemak sekarang. Dia stay macam tu. Jadi kita ni tak macam tu. Kita jaga betul-betul. Jadi akhirnya, halal kita ni menjadi contoh untuk seluruh negara. Dunia. Tuan-tuan, kita kadang-kadang kita ambil tanpa kita kaji. Tanpa kita lihat kepada siji halal. Tuan-tuan, kita tak tahu. Nabi dah bagi tahu, ayyu lahmin nabata min haram fannaru aula bihi. Daging yang menghidup daripada sumber yang haram, neraka tempatnya. Kalau neraka tempatnya, macam mana Allah nak terima taubat? Kan ada hadis yang panjang. Rajulun as'asa akhbara. Orang yang bermusafir dalam keadaan kusuk masai, minta doa, Allah tak terima. Ya Rab, ya Rab, ya Rab, anna yustajabu izadik. Macam mana Allah nak terima? Kata Nabi SAW. Macam mana Allah nak terima? Malbasuhu min haram. Pakaian daripada sumber yang haram. Kenapa tu? Oh, pakaian beli daripada, memang pakaian halal, dia pakai cotton, bukan sutera. Dia pakai jam bukan daripada emas. Kenapa haram? Ya, memanglah pakaian kamu, material dia tak haram, tak halal. Apa nama? Halal. Tetapi sumbernya daripada mana? Wah, beli baju, Masya Allah, mahal. Tapi duit daripada sumber rasuah. Tak halal. Macam mana nak hati senang? Itu sebab kamu ambil duit orang, kamu tak rasa guilty, tak rasa salah. Buat bangunan, Masya Allah, rumah. Nih, tuan-tuan, beli rumah.
Beli rumah ni, tengok tuan, lepas beli tak habis kontrak, tengok-tengok retak tuan-tuan sampai ke bawah. Baru ni saya pergi ke Shah Alam, ada satu kawasan rumah tu, orang muda kita beli rumah. Dia beli 800 ribu lebih rumah tengah. 800 ribu lebih dekat Shah Alam. Saya pergi rumah, saya tengok bertampung-tampung ni. Saya kata, kenapa bertampung ni? Dia kata, ustaz, habis je kontrak, habis dia punya waranti ustaz, retak ustaz. Ni tanya kontraktor macam mana nak buat, dia kata kena pecah dinding buat balik. Allah. Pecah dinding buat balik kena pula lebih kurang RM50,000 tuan-tuan puan. Kenapa jadi begitu? Sebab manusia sudah hati keras. Berani tak kita nak buat rumah anak kita, kita nak buat macam tu? Eh tak. Kita akan fikir tak boleh, nanti kan jatuh atas anak-anak cucu cicit kita. Mati cucu kita sebabkan dinding tak elok. Kita kena bagi besi banyak. Ah tengok ya Allah tuan-tuan. Buat tiang mesti ada cukup besi. Sebab apa? Kita fikir, ah tak boleh, ni anak kita nak duduk. Tapi bila dia buat untuk orang, lantak itu anak orang, bukan anak aku. Sebab apa? Hati sudah keras. Sama juga macam puan-puan masak. So, kita pergi makan kat luar kan? Kita makan. Tuan-tuan, kenapa kita makan yang isteri masak ni dia lain daripada makan kedai? Kenapa tuan-tuan? Ha, ni Haji saya tengok paling paling senior dalam ramai-ramai ni. Kenapa ni? Orang pengalaman. Kenapa isteri masak sedap? Dia goreng tempe dengan nasi panasnya. Dia baca bismillah. Mamak baca bismillah. Tapi dia tak Islam pun tu yang bising sekarang kan. Kena tangkap macam-macam kan. Tuan-tuan, sebab dia buat ikhlas. Betul tak? Ha, cuba hadis pertama dalam kitab hadis. Innamal a'malu bin niat. Bermula dengan niat. Orang perempuan masak ikhlas. Walaupun tempe itu goreng, nak cicah kuah tak ada, dia penyek-penyekkan lada je. Kiak-kiak-kiak gitu. Tambah garam sikit, tambah gula sikit, tambah belacan, dah jadi sambal apa benda aku pun tak tahu. Nasi panas, makan dengan tempe. Ya Allah suami, dua pinggan. Betul tak kak? Betul, sebab tempe itu ikhlas. Lain. Ikhlas, bersih. Ada masuk benda kotor sikit, oh tak boleh buang. Ini nanti kan jadi haram, jadi najis. Allah tengok. Itu sebabnya halal haram ni kena jaga. Kalau itu pun kita dah dapat bezakan. Kalau kita pergi makan kat kedai, Allah marilah pergilah kedai Tom Yam, Kak Timah ke apa nama, Kak Yah Janda ke sama. Oh, mari makan sedap-sedap ni. Ikan besar, ikan besar. Ha, ikan tiga rasa kan. Makan tiga rasa, tak rasa apa. Saya alhamdulillah Allah bagi rezeki tuan-tuan. Apa hotel saya tak duduk. Terus-terang saya cakap. Duduk hotel 5 bintang, memang banyaklah tuan-tuan. Kapal terbang, business class ke apa naik. Makan tu sampai sini lah. Sekadar nak alah perut je lah. Nak makan kenyang memang saya pergi makan kedai-kedai yang yang bersih, warung-warung yang masak sedap, dia masak tu ikhlas. Ah memang kita pergi makan kat situ. Kadang-kadang warung pun kita pergi tu lah. Kat hotel dia orang makan, dia kata aku masak ni sebab apa? Sebab aku nak dapat gaji, chef. Ah tu dia buat makan kari rasa kari. Makan apa tom yam rasa itu lah. Tak ada rasa macam kita makan kari tu amam gitu. Tak ada tuan-tuan. Dia tak ada rasa lah. Tapi tuan-tuan, kenapa dia gitu? Sebab bermula daripada keikhlasan. Bila keikhlasan kita masak, kita buat sesuatu benda dengan ikhlas, barulah kita akan fikir halal dan haram. Dia akan fikir ke situ. Sebab apa? Ada agama. Innamal a'malu binniyat. Tu Nabi kata al-umur bimaqasidiha. Apa-apa pun balik kepada maksud. Bila ada maksud, barulah kita akan fikir, aku nak yang halal, aku tak nak yang haram. Tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah, itu dua. Ingat, sebab benda itulah yang akan menyebabkan Allah Ta'ala tak terima kita punya doa, Allah tak terima kita punya zikir, Allah tak terima segala-galanya. Kenapa? Apa? Hati kamu dah rosak. Dua. Tiga, kathratul ma'asi, banyak buat maksiat. Qala ta'ala kalla barana ala qulubihim ma kanu yaksibun, kata Allah Ta'ala. Kalla barana ala qulubihim, kalla barana ala qulubihim. Dekat hati ni dia ada tek tek tek, dia ada apa,
Macam kain putih, tuan-tuan ambil pen, tak gitu dia. Rana ala qulubihim. Titik. Hang buat satu maksiat, tup satu titik. Buat satu maksiat, satu titik dengan pen hitam. Nampak titik. Satu je maksiat, satu titik. Satu hari berapa banyak maksiat kita buat? Maksiat pula daripada semua anggota. Mata, maksiat mata. Telinga, maksiat telinga. Mulut, lidah, Allahumma salli ala Muhammad, lagi banyak. Tangan, macam-macam. Semua tu membawa kepada dosa. Berapa banyak dosa yang kita buat? Bila banyak dosa, hati mula jadi keras. Tuan-tuan, kita mudah ya tuan-tuan. Tuan-tuan tengok macam inilah. Saya buat kajian tentang orang isap dadah. Sebab kita buat kajian sebab nak bagi. Sebab saya dalam maqasid juga. Saya terlibat dengan tentu maqasid syariah. Boleh tak nak bagi suntikan jarum percuma kepada penagih dadah yang ada HIV? Boleh tak nak bagi kondom kepada suami isteri yang suami ni penagih dadah, bagi kondom free? Nak beli kondom mahal sekarang ni, tuan-tuan. Kan? Berapa harga kondom sekarang? Oh, ramai tak pakai rupanya. Berapa tak tahu. Saya pun tak tahu. Tapi mahal lah. Kondom mahal. Lah, tambah-tambah yang ada perisa-perisa pula. Ada perisa banana. Siapa yang cakap ni? Budak sekolah darjah tingkatan 3. Ustaz, kondom ada macam-macam rasa. Pula dah, mana dia tahu? Sekolah pun tak habis lagi. Dah tahu macam-macam rasa. Pakcik yang dah tua pun tanya, apa tu kondom? Boleh makan ke? Tengok, pakcik pun tak tahu. Budak muda zaman sekarang ni tuan, macam-macam. Sekarang kita bincang apa nama PDRM buat bincang tentang seks luar nikah ni. Oh, dah melampau-lampau tuan. Anak lahir tanpa bapa dekat 500,000 lebih pada tahun 2015. Meningkat hampir 100% daripada tahun 2012. 2012 ada 200,000 lebih, 230,000 lebih. Tahun 2015 naik sampai 500,000 lebih. 100 kali ganda ni. Tuan-tuan. Sekarang ni suami isteri. Isteri ni tak ada HIV, tak ada AIDS. Suami ada HIV. Boleh tak nak bagi kondom? Katakan sebagai contoh, kerajaan nak bagi subsidi bagi kondom pada geng-geng ni agar seks selamat. Untuk suami nak minta cerai, suami tengok isteri hatu hebat orang perempuan. Suami penagih dadah ada AIDS pun tak apalah bang. Saya sabar dia lah, macam mana. Dah nak jadi. Saya ambil dia dulu, saya kahwin dengan dia dulu, dia tak macam ni. Tapi disebabkan berkawan dia jadi macam ni. Bang, tengok penagih dadah. Kita doa dia orang sihat dan taubat. Macam mana mereka sanggup bunuh bapak dan mak dia? Semata-mata nak ambil RM10, nak curi beli dadah. Kenapa dia sanggup bunuh mak dia? Ma, ya Allah, ma. Saya tengok arwah ayah saya meninggal nak masuk kubur pun menangis saya, tuan-tuan. Mak saya demam, batuk, saya sedih. Macam mana kita boleh ketuk kepala dengan lusung mata kepala mak ayah kita? Mati mak ayah kita. Sebab apa? Fi qulubihim maradun fazadahumullah marad. Hati keras. Macam mana tak buat macam tu? Sebab maksiat. Itu sebabnya maksiat menyebabkan dia lupa yang mana baik dan yang mana buruk. Oleh sebab itu, hati ni jangan dibiarkan keras. Ha, itu nombor 3. Dia ada ubat dia lah. Nanti saya akan bagi tahu ubat. Yang keempat, al-mujahirah. Jahara yujahiru. Mujahara bil ma'asi. Dahlah buat maksiat, mengagung-agungkan pula maksiat. Ha, ini masalah. Kan sekarang kita ada laman sosial kan? Oh, siap. Dia lelaki jadi perempuan. Bangga pula. Bangga pula baru ni ada satu grup maknya. Saya terkejut sebab dia orang hantar, ustaz, apa hukum dia hantar dalam WhatsApp? Masalah yang hantar WhatsApp ni yang tahu nombor saya lah. Kawan-kawan lah maksudnya. Hantar prof bertaraf profesor emeritus lagi. Prof hantar, ustaz, apa hukum? Saya pun buka, prof buka, tengok perempuan. Terkejut saya. Prof, apa benda ni buat? Ustaz, tolong tengok sampai habis. Aurat, prof. Tak apa, ustaz. Ini aurat yang dimaafkan. Pula dah. Payah kalau cakap dengan orang pandai ni. Saya pun tekan. Tengok. Nak tahu hukum kan tengok lah. Buka. Bila buka, tengok-tengok lah. Sekumpulan geng-geng maknya.
Rupanya ingat perempuan, rupanya maknya. Tapi badan macam perempuan. Makcik tengok segar makcik. Astagfirullahaladzim. Perempuan mana ni? Rupanya jantan. Kes jantan ni kot. Ya, saya gini, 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 gini. Ha! Suara belakang ni. Allah terkejut saya tuan-tuan. Suara jantan yang belakang keluar. Dia bangga dengan apa dia buat. Dia kata apa? Eh, ikut kita orang lah. Nak jadi apa pun yang kau sibuk, kenapa? Ha? Oh, kan kena keluar kalau jantan aku, dia kata. Bangga pula. Orang like, like, like. Tuan-tuan, tengok. Dahlah buat maksiat, bangga pula dengan benda haram tu, tuan-tuan. Jelas-jelas, suara jantan keluar. Macam mana? Ha, tengok. Ini hati daging keras. Kau cakaplah apa benda pun. Dia tak layan. Ustaz Abid Liu ni dah jumpa geng maknya, ramai dah. Apa lagi kau nak? Tanya tu dia jawab, tanya ni dia jawab. Abid Liu ni dia orang tabligh. Tu hebat orang tabligh. Tuan-tuan jangan marah orang tabligh. Tabligh ada cara dakwah dia macam mana. Nak harapkan geng-geng pensyarah, profesor nak pergi turun bandar, memang turun bawah-bawah tu taklah jawabnya. Eh, nak turun dekat benda. Saya pun tak turun. Dia orang boleh turun. Oh, Ustaz Abid Liu dia ada cara dakwah dia sendiri. Dia turun, pergi jumpa orang bawah-bawah gitu. Orang-orang maknya dia pergi jumpa. Cara dia. Dia belajar daripada tabligh. Dia pun memang orang tabligh. Dia boleh pergi ketuk rumah orang zaman sebelum sini. Sebelum dia masyhur, dia pergi ketuk rumah orang biasa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa ya? Saja nak berkenalan, nak buat hubungan Islam, iman dan ihsan. Contoh begitulah. Ha, gitu. Ha? Orang kata, apa tu? Imam Islam, Islam ni. Islam, ihsan. Sebut pun salah dia orang ni. Ha? Ha, kita nak ajak pergi masjid je sebenarnya. Oh, tak apa, tak apa. Saya dah bayar dah baru ni. RM50. Duit apa tu? Wakaf. Walaupun saya tak pergi, RM50 saya dah ada. RM50 je, bang. Habis dah pahala tu. Kecoh RM50, kau fikir tak payah pergi masjid, bang. Mana ni masalah dia? Pergi masjid haram, semayang apa nama masjid haram, dapat RM100,000. Dia duduk 12 hari, apa ni, 7 hari buat umrah sana, balik-balik terus tak semayang. Saya kata, kenapa tak semayang? Hak yang hari tu punya pahala lagi banyak lagi. Tunggu habis. Kau ingat apa ni, top up apa nama, touch ingo ke apa? Bang, pahala ni habis gitu, lepas tu kau kena jaga. Kalau takut mati, masa dah habis. Kalau mati baru balik, tak apa juga. Mati tengah buat umrah, okey juga. Ni takutnya apa? Mati, tak sempat nak top up yang dah habis. Tuan-tuan, ni masalah kita. Apabila kita meng... Dia, bayangkan, dia orang ni tak... Masa jumpa dengan Ustaz Abid Liu, taubat. Ah, kita nangis. Allah, saya takut neraka. Minggu depan, jadi balik tuan-tuan. Alamak, kenapa jadi macam tu? Sebab hati sudah keras. Lain, Umar bin Khattab, dia pergi nak bunuh Nabi. Hati dia. Tapi lembut kerana apa? Dengan surah Taha. Dengan adik dia baca, nak pergi bunuh, nak pergi tanya mana alamat Muhammad. Just masuk je, dengar adik dia baca, Taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Sampai 5 ayat. Sebab ayat tu dia masuk Islam. Ha, nampak tak? Sebab apa? Dia menghayati ayat Quran. Hati dia, walaupun dia kafir, masa tu, Allah bagi hidayah hanya dengan 5 ayat. Akhirnya orang tu bertaubat kepada Allah Azza wa Jalla dan jadi orang yang paling lembut hatinya. Mana ada pemimpin masa tu, tuan-tuan dan puan? Seorang hamba, orang miskin datang bagi tahu, bi'sal amiru, kutuk, marah pada pemimpin. Umar kata, kenapa kau cakap begitu kepada diriku? Kenapa kamu tak begini, tak begini, tak begini? Tuan-tuan, bila Umar dengar dia bagi nasihat, Umar minta beberapa uncang emas bagi pada orang. Kau balik. Kenapa dengan duit ni? Aku tak nak duit. Dia kata, kau balik. Ini hadiah kepada kamu kerana memberi nasihat kepada aku. Menangis Umar bin Khattab. Ha. Itu. Orang kata, bila hati tak lembut. Padahal, tuan-tuan, Umar bin Khattab makhluk Allah yang paling garang, tuan-tuan. Dia masuk di Islam, dia pegang, siapa yang tak puas hati, aku masuk Islam. Sebelum ni semua orang diam. Abu Bakar As-Siddiq, sahabat Nabi paling rapat, masuk Islam, diam, orang tak tahu, senyap. Dekat rumah, Arqam bin Arqam. Senyap, tak cakap. Umar masuk keluar-keluar daripada rumah Nabi, dia kata, ya, sahabat-sahabat sekalian, wahai orang Quraisy, aku dah masuk Islam, siapa tak puas hati, jom kita jumpa di belakang wadi. Belakang bukit,
Kita tengok siapa yang keluar hidup dan siapa yang tak keluar-keluar. Bang, garang. Sahabat main-main dengan Nabi, gurau dengan Nabi, kasar dengan Nabi. Ping, pedang dah syabut. Nabi kata, diam Umar. Cukup Umar. Simpan balik. Puh, simpan balik. Garangnya Umar. Boleh orang pergi tegur Umar. Umar kenapa buat begini, gini, gini? Bi'sal amiru. Menangis Umar bin Khattab. Balik ambil uncang emas bagi pada orang yang bagi nasihat. Dia tengok orang, kan ada kisah yang cukup masyhur. Yang dia masakkan batu tu. Untuk budak kan? Perempuan tu masuk, dia perempuan tu tak kenal tu Umar bin Khattab malam-malam. YB, dia tu kira macam YB lah. Pergi jalan masuk rumah orang. Tengok kau yang budak nangis sunyak tengok. Bila masuk, kenapa tak masak ni? Kenapa kau bagi masak batu? Perempuan kata, Bi'sal amiru. Teruk pemimpin aku yang ada ni. Dia tak tahu aku susah. Mau nangis ibu ni tuan-tuan. Umar bin Khattab balik dalam keadaan menangis. Pergi ke Baitul Mal. Ambil apa satu guning ni. Nama apa tu? Tepung. Gandum-gandum. Dia tepung dah jadi. Dia gandum yang awal lagi. Gandum. Angkat sendiri. Sahabat kata, ya Rasul. Ya Umar. Eh, jangan ambil lagi. Kami angkat. Bagi kami angkat. Yalah, pemimpin. Khalifah. Angkat. Guning. Eh, mana susah bang. Kalau pemimpin angkat ni, hebatlah tu. Angkat. Bila angkat, nak angkat, sahabat nak tolong. Lah, jangan, jangan, jangan. Aku yang akan tanggung di padang mahsyar, bukan kamu. Sahabat boleh tengok, ikut. Bila ikut tuan-tuan, rupanya Umar bagi pada perempuan tu. Dia masakkan sampai budak-budak ni kenyang. Allahumma salli Muhammad. Hati dia lembut. Itu hati lembut. Itu bila hati keras ni tuan-tuan, kita terlalu bangga dengan maksiat. Itu cukup bahaya. Yang kelima, yang terakhir. Su'ul khuluq. Buruk akhlak. Sebab apa jadi kita jadi rosak ni tuan-tuan? Hati jadi keras, akhlak kita buruk. Itu sebab Allah Subhanahu Wa Taala hantar Nabi Muhammad, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Nabi Muhammad contoh akhlak yang terpuji. That's why ikut Nabi. Nabi tuan-tuan, mana ada ya Allah. Akhlak Nabi ni tak boleh nak ditanding nak. Cerita Nabi ni biar Ustaz Said Kadir. Kalau saya cerita, dia cakap apa pula kan? Biar dia bercakap. Ceramah perdana malam ni, datanglah. Tuan-tuan, nak beritahu, akhlak Nabi ni tak ada banding lah tuan-tuan. Tak boleh nak dibandingkan dengan makhluk lain. Cantiknya, handsome-nya Nabi Muhammad SAW lebih handsome daripada Nabi Musa, Nabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Suaranya sedap bila dia baca Quran, habis binatang-binatang, kita manusia, jin pun tergamam mendengar ayat-ayat yang keluar daripada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tu yang jin masuk segumpulan jin. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Dengar Nabi baca Quran, taubat habis jin-jin ni. Kita semayang belakang Nabi, sahabat kata semayang belakang Nabi, dua juzuk tak rasa apa lagi. Ni semayang tahajud Nabi tu. Sahabat nampak Nabi semayang, angkat takbir dia, Allahu akbar, suka, happy dia tu. Nabi mula alif lam mim, dalikal kitabu la raiba fi, surah Al-Baqarah. Sedap suara Nabi. Habis. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Surah Al-Imran. Wah, sahabat. Ada berapa juzuk dah? Nak masuk empat? Empat kan? Empat. Empat. Sahabat tak perasan. Baru rakaat pertama. Yang mula perasan tu bila dah masuk surah Nisa. Habis surah Ali Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa. Al-ayah. Sampai surah Nisa. Sahabat kata, Masya Allah panjang tu. Memang dah nak masuk lima juzuk lah. Lepas tu sahabat kata, kalau dalam hati dia, sahabat ni meriwayat, dia kata kalaulah Nabi masuk dalam surah Maidah lepas surah Nisa, surah Maidah, kalau Nabi masuk surah Maidah, aku tinggal Nabi, panjang Nabi baca itu baru rakaat pertama. Ada berani imam? Imam ada tadi pun saya tengok gelisah orang tadi. Orang selalu kan dengan alam tarakai dia bagi buta ni. Ini sekali baca panjang, alamak imam. Biasa.
Kenapa? Sebab suara Nabi lebih sedap daripada Nabi Daud alaihi salatu wassalam. Tu sebab Nabi baca 4 juzuk tak rasa apa. Dan nak bagi tahu semayang ni biar panjang tak apa. Tu sebab imam baca panjang, memang imam kena baca panjang. Pagi-pagi ni tak apa panjang. Dia jangan waktu orang kelang kabut baca panjang detik tuan. Macam Johor ni alhamdulillah Jumaat cuti, macam kami tak cuti. Khutbah Jumaat. So kena kalau macam di Selangor, Sultan Johor, Sultan Selangor dia tak nak bagi lebih daripada 15 minit. Tu bab mufti, timbalan mufti Selangor dia kompreskan khutbah itu jadi lebih kurang 15 minit pendek. Kebetulan saya semalam agak sibuk semalam dengan UKM, meeting apa semua. Pergi hantar bab anak saya sekolah, apa ni bawa, nak pergi bawa dia semalam. Pergi semayang ada seorang ustaz yang baca khutbah. Dia baca khutbah, siap khutbah 2:15 petang. Orang gelisah gini tu orang. Makan tak lagi orang ni. Dah orang kelang kabut. Baca pula astagfirullahalazim. Panjang pula. 2:40 siap. Rabak tuan-tuan, kelang kabut orang lagi tuan-tuan. Orang budak nak pergi sekolah agama, sekolah KL tak cuti. Tuan-tuan nak bagi tahu kadang-kadang itu imam, tapi Nabi semayang malam. Meni semayang subuh panjang tak apa. Tapi nak bagi tahu suara Nabi sedap. Akhlak Nabi tercantik daripada akhlak-akhlak rasul-rasul yang lain, sampaikan masa nak bagi syafaat nanti. Rasul-rasul lain semua tak nak bagi syafaat. Kata minta maaf aku tak boleh bagi syafaat. Nabi Musa kata aku tak boleh. Sebab aku ada masalah. Nabi Isa cakap tak boleh sebab aku telah dijadikan Tuhan oleh umatku. Nabi Nuh kata aku minta maaf tak boleh, aku pun tak boleh nak masuk Islam kerana ramai orang, berapa ramai yang ikut aku. Nabi Nuh alaihi salatu wasalam, tuan-tuan semua tak nak, semua doa kehancuran kepada kaum dia setelah tak boleh ikut dah kaum Lut. Nabi minta doa, ya Allah tunjukkan bala kepada mereka lah, kali kena laknat kaum Lut tak boleh buat apa. Tapi Nabi Muhammad mana ada akhlak Nabi. Nabi nak masuk Taif, keluar Taif kena pukul 2 kali Nabi masuk Taif. Tentang akhir yang ketiga baru terbuka ke Taif tu. Sekarang ni hasil doa Nabi, Allah bagilah hidayah kepada kaum Taif. Dan hari ni tuan-tuan masuk dalam Taif, tidak ada seorang pun kafir yang berada dalam Taif. Tuan-tuan tu nak bagi tahu akhlak Nabi. Itu sebabnya muslimin muslimat yang dirahmati Allah, bila akhlak kita buruk, itu menyebabkan kita jadi hati yang keras. Macam mana nak ubah hati keras? Pertama tuan-tuan perempuan yang dikasih sekalian, atqinu fi fahmil Quran. Cuba mendalami dan memahami Al-Quran. If you faham Quran betul-betul tuan-tuan, tuan-tuan akan rasa, ya Allah, kita sangat sangat kedil di sisi Allah. Satu. Itqinu ni memahami betul-betul Quran. Tuan-tuan jangan kata saya dah baca dah terjemahan. Terjemahan tak sama dengan tafsir. Tuh, yang ada ni terjemahan. Tafsir tu tuan-tuan, tafsir ni sampai 15 jilid. 20 jilid, tuan-tuan belilah tuan-tuan, beli. Dah diterjemah pun oleh DBP, yang Indonesia pun ada. Cuma yang Indonesia ni takut tak faham pula. Ya kita dibutuhkan, bulat butuh apa benda, bulat butuh-butuh bagi buta ni. Dibutuhkan orang Indonesia, diperlukan. Bukan butuh kita kat sini. Kena faham tu, bahasa tak sama. Jadi beli yang Malaysia punya. Malaysia punya DBP. UTM pun ada, mungkin ada kot. Jakim pun ada buat keluar. Datuk Seri Zulkifli Al-Bakri Mufti Wilayah pun dia ada buat buku-buku. Beli yang bahasa Melayu. Ada terjemahan bahasa Melayu. Tafsir Al-Munir terbaik. Apa? Tafsir? Izzah. Izzah. Al-Azhar. Tafsir Al-Azhar. Tafsir Al-Azhar tu yang Jakim buat dia betul. Jakir Al-Azhar bagus juga terjemahan tafsir dia, tafsir dia lain. Satu ayat dia punya perbincangan, satu ayat satu kedua muka surat, disertakan dengan hadis, disertakan dengan sejarah. Waktu yang menyebabkan tuan-tuan feel lain, macam kita baca novel lebih hebat daripada baca novel. Itu satu, faham tu tak? Macam guru-guru mengajar tafsir, tuan-tuan bawa lah, beli lah tafsir. Ini tok guru bawa kita tafsir, kita tak bawa apa-apa. Mengalahkan Imam Syafi'i tuan-tuan. Imam Syafi'i tak apalah, masuk kanan tak keluar-keluar. Kita masuk keluar banyak lubang keluar tuan-tuan. Janganlah macam tu. Bawalah tafsir.
Yang kedua, nak ubat hati keras ni macam mana? Tuan-tuan, akthiru minal buka, banyakkan menangis. Ni Imam As-Samarqand dia pesan macam mana nak lembutkan hati. Pertama, atqinu fi fahmil Quran. Yang kedua, akthiru minal buka, banyakkan menangis. Menangis tu macam mana? Bila kita melihat akan kebesaran Allah, menangis. Bila tengok Allah tunjukkan pelik-pelik, menangis. Saya baru ni pergi Taif, tuan-tuan, pergi Uhud, pergi Uhud, pergi Taif, semua bukit-bukit saya letak dalam Instagram, tuan-tuan. Habis hijau, tuan-tuan. Saya tiap orang kata ni sebab hujan. Bang, sebelum ni hujan. Tahun-tahun sebelum ni hujan. Saya pergi musim sejuk berapa kali dah Mekah ni. Tuan-tuan, hujan macam biasa, tapi tak ada lah sampai hijau macam ni. Saya pergi kat Uhud baru ni, bawa jemaah pergi Uhud. Separuh daripada perkuburan Uhud tu dah hijau dah. Mana pula datang rumput ni? Allah tunjuk kebesarannya. Antara tanda-tanda kiamat, Nabi dah bagi tahu dah. Akan hijau di padang Arafah. Arafah tu saya cakap dah habis kawasan keliling Arafah hijau habis. Tuan-tuan, menangis kita. Biar menangis. Menangis dengan kebesaran Allah. Tuh, menangis. Tuan-tuan tengok kehancuran negara-negara Islam. Tuan-tuan, itu pun menyebabkan kita menangis. Menangislah. Tuh, kalau tuan-tuan ada rezeki, pergilah berjalan. Pergi tengok kebesaran Allah Azza wa Jalla. Cuba saya tengok ramai kadang-kadang kawan-kawan saya yang pensyarah-pensyarah yang dah pencin ya. Wah, dia orang berjalan je tuan-tuan. Berjalan, dia nak tengok kebesaran Allah Azza wa Jalla. Menangis. Akthiru minal buka, banyakkan menangis. Yang ketiga, banyakkan doa. Akthiru minal doa, banyakkan berdoa. Ya Allah, ya muqallibal qulub, tabbitna alal iman. Wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati, kekalkan kami dalam iman. Jangan main-main. Allah uji kita macam-macam dengan ujian. Dulu tak rasuah, bila pegang jawatan ada rasuah. Dia akan jadi macam tu, tuan-tuan. Tu hati biar kita kena jaga. Yang keempat, kata Imam As-Samarqand, macam mana nak bagi hati tu lembut? Musahabatul ulama wal azkiya. Sentiasa berkawan dengan para ulama dan juga orang-orang yang baik. Ulama ni jangan tuan-tuan ingat ulama tu ustaz je, tak. Tuan-tuan kena faham, ulama itu ialah orang yang pakar dalam semua perkara. Dalam bidang dia. Okey. Tuan-tuan kawan dengan pakar stone ataupun fosil, tuan-tuan akan dapat ilmu. Eh, banyaklah tuan-tuan. Saya nak cerita. Saya suka kawan dengan orang-orang yang ada kepakaran macam-macam. Ya. Antaranya saya contoh Profesor Datuk Dr. Muhaya. Dia ni pakar mata tuan-tuan. Dia mata dia. Telinga tak ada masuk campur ni. Dia kata kalau bab telinga pergi jumpa pakar telinga. Anak dia, cucu dia baru ni ada sakit, masalah sakit-sakit, dia pergi jumpa pakar, bukan bidang dia, tapi dia doktor. Anak dia doktor, tapi bukan pakar dalam bidang tu. Mata. Dia kata, "Ustaz, saya mata sampai cerita." "Ustaz, mata ni pandanglah Allah bagi tahu. Innas sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula." Semua ni akan diperhisap dan dihitung oleh Allah Azza wa Jalla. Rupanya mata ni, dia kata, "Ustaz, kami nak buat pembedahan mata ni, nak buat lasik mata, nak jadikan mata tak tengok daripada pakai spek tak pakai spek. Tuan-tuan, kami kena cek urat belakang mata." Dia kata, "Ustaz, ada dua jenis urat belakang mata. Pertama, urat yang tenang." Dia kata kita dapat tengok daripada apa? Adalah dia punya kaedah dia. Memang tenang, urat tu teratur. Ada yang urat dia berterabur kat belakang. Tak tenang. Tuannya pun tak tenang. Tuannya pun tak tenang. Masih nak bedah. Dia kena buka mata. Memang nampak masih dia bedah. Sebab saya salah seorang yang dibedahnya. Pak dia bedah. Dia kata, "Ustaz, banyak-banyak saya buat pembedahan, kita boleh buat statistik. Kita boleh buat perbandingan. Dia bila orang sains ni dia ada data dia boleh dapat data. Dia senang sebab dia ada data. Dia bukan main cakap 20%, 30%, dia orang data dia. Memang confirm sebab everything by computer." Dia kata yang
kita kaji yang tenang ni, tanya. Mata ada tak buat tengok benda-benda yang tak baik, porno ke apa benda? Tak ada, alhamdulillah tak ada. Mata ni ada ke buat gini? Tak ada. Patut tenang. Apa amalan yang selalu buat setiap hari? Satu hari berapa banyak, berapa juzuk baca? Dia akan tanya ni. Tengah bedah ni sebab dia tak mau bagi mata kita ni tutup. Dia kena buka mata, dia tahan mata. Tengok hijau. Tengok putih. Kita ikut je arahan dia. Jangan kona-kona hari tu sebab dia nak bedah kan. Kona-kona terus tak jadi yang mata tu. Dia kena ikut arahan ni. Tuan-tuan bayangkan dia kata ustaz, bila saya tanya dia bagi baca Quran satu hari berapa? Ada juzuk, ada sejuzuk. Orang baca Quran semua mata dia belakang mata lembut. Dia tak cakap pun kat orang ni, mata belakang awak lembut tak ada. Oh, kalau dia bagi tahu lagi banyak dia cakap. 10 juzuk hari. Dia lain pula dia. Ni tanya banyak baca Quran. Padahal dia dah tahu, result tu dah tahu kat belakang. Ada yang teruk dia saja tanya. Banyak ke baca Quran? Tak, dah lama dah, masa zaman SPM. Oh, kerja kat mana? Dia tanya lalala, akhir-akhir pak suka tengok porno. Result dia sebelum dia buat pembedahan, result dah tahu dah, belakang urat berterabur. Tengok hebat tu tuan. Itu sebabnya kita kena banyak minta doa dengan Allah Azza wa Jalla. Biar kita ni dapat kawan-kawan yang pakar dalam bidang baik, dalam bidang yang macam-macam. Daripada semua tu kita dapat belajar. Oh, aku nak jadi macam ni. Kawan dengan pakar bukit, kita dapat ilmu. Tu. Bermu sahabat, berkawan yang pakar-pakar macam-macam. Pakar jantung, ada pakar jantung. Ustaz-ustaz, kawan semua. Jadi insya-Allah tuan-tuan dan puan, kalau tiga perkara ni tuan-tuan buat, kita pakat-pakat buatlah. Kita akan jadi orang yang hatinya lembut insya-Allah. Ya. Kita akan jadi orang yang sentiasa bermuhasabah diri. Kita akan jadi orang yang sentiasa lembut hatinya untuk menjadi orang yang baik di atas muka bumi. InsyaAllah tuan-tuan dan puan, semoga Allah Ta'ala merahmati kita semua. Salam Maulidur Rasul daripada saya. Dan insyaAllah tuan-tuan dan puan, imarahkanlah rumah-rumah Allah ni. Saya tahu masjid Intan Abu Bakar ni antara yang sangat aktif. Dan di Johor ni alhamdulillah dia punya aktif dia lain. Di Johor ni istimewa. Bola pun nombor satu. Hiburan nombor satu. Agama pun nombor satu. Kenapa saya cakap gitu? Kawan saya yang artis-artis kebanyakan dia dari Johor. Ajak, Shiro, Faizah tu apa ni? Adalah ramai. Tanya mana Johor. Artis ni nakal-nakal dia pun semayang tak tinggal. Kalau daripada Johor lah. Bukan aku nak puji orang Johor sebab aku Johor ni, tak. Tak, sebab memang saya duk tengok kita bila kita jadi ahli akademik ni, kita akan observe. Kita akan tengok, belajar daripada apa? Persekitaran. Oh. Dengar Johor. Walaupun nakal tetap boleh baca Quran. Ha, itu. Orang Johor satu benda situ. Dia ada dua sistem kan. Agama pun dia paksa. Berzanji, boleh berzanji. Seksi, berzanji. Marhaban ya, mujur. Orang macam tu memang haram lah berzanji kat masjid. Habis imam-imam tergolik dengar. Memang seksi. Tapi dia belajar. Sekurang-kurangnya hidayah ada, akan Allah bagi. Jadi tuan-tuan, hidupkan lagi. Hidupkan lagi biar masjid ni sentiasa dapat diimarahkan. Itu penting. Zaman-zaman fitnah ni macam-macam sekarang. Anak-anak muda, budak-budak liberal, dah semua pening-pening kepala semua. Jadi kita pakat-pakat buat yang terbaik untuk agama kita. Dan tuan-tuan doakan juga untuk saya dan rakan-rakan, ustaz-ustaz sihat, agar kami terus boleh berdakwah dan terus boleh menyampaikan ilmu. InsyaAllah pada 16 hari bulan ni saya di TV3. Sebab tanyalah ustaz, dah tukar tau. Daripada TV9 kepada TV3. Sebab nak bagi rating TV3 lagi tinggi. Sebab tanyalah ustaz, antara yang paling tinggi. Bukan yang paling tinggi, dah memang tinggi. Pukul 7 pagi tu boleh dapat sampai 500,000, tinggi lah. Jangan comparekan dengan Maharaja Lawak, memang jauh tinggal lah. Maharaja Lawak lagi tinggi lah, 4 juta orang tengok tuan-tuan. Jadi kita doa biar program agama dapat tinggi juga macam tu. Ya, saya akan ada dekat TV3, MHI, 6.30 pagi dia start. Okay, semayang kat sana lah. Jadi doakanlah biar Allah Ta'ala permudahkan program-program agama ni dapat mendapat sambutan yang lebih baik.
Jadi apa yang kita mampu buat, kita buat. Apa yang tak mampu, kita minta Allah bantu kita. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma yassir wa la tu'assir. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna mahbuban fi qulubil mu'minina wal mu'minat. Fabashshirna bil ghina ila 120 hasanah. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم